Masukkan buntat champion nanti roll. Eh, Syahid. Aku. Guys, saya nak buat macam mana? Saya dah ajak buntat masuk balik, dia tak nak. Saya jujur kat korang, dia tak nak. Ya, korang tahu kan. Bukan saya buang, dia bukan Malaysia membuang. Dia dia yang tak nak. Dia masuk masukkan dia pergi dekat AZ, suruh dia berubah kan. Dia sombong terus. Ah, buang manusia macam ni. Dan buntat kambing dengan Kai. Tapi buntat dia tak nak masuk. Korang jangan fikir yang kita orang punya. Saya pun tak tahu siapa yang menghasut dia. Dan saya dah baik lah masuk. Tapi dengan tak tak dia nak pasal apa diri korang kan. Korang jangan fikir yang saya buang dia. Saya buang dia, Pasha buang dia. Tak. Dia yang buat keputusan dia sendiri. Dengan egonya. Buntat tak boleh kena pressure terus. Eh, tak ada lah. Tahu lah saya. Mungkin kena, tak boleh kena pressure kot. Ah. Kalau kita main dalam team, tak ada, tak ada yang pressure. Tak ada yang pressure bukan time tengah main. Yang time dah habis ki. Dah habis game tu kita mesti saling buat nak perbaiki gameplay. Kalau kita main tanpa pressure, kita terlampau selesa. So bila tanpa selesa, buat kita akan buat benda sama je lah. Itu pendapat saya lah. So kalau nak jadi player ni, kalau tak boleh nak kena marah, susah lah. Bagi saya susah lah. Sebab kalau masuk dekat team luar sana, parah lagi. Kan betul tak? Esok tak ada Amin, Amin. Esok bangun tak ada suara. Satu bulan. IGL ku. Wadap wadap IGL ku. Let's go, let's go, let's go. Allah. Eh, draw spot kita nombor bengong. Lepas tu macam mana? Assalamualaikum dunia. Ambil kereta sini IGL ku. Ambil kereta sini.